Hello guys, give me a thumbs up. Wow, Zilafi. Jabat macam sampai nak lapung payment. Facebook buat sebab aku karena ada jeng naik kena. Jabat mana ya? Full. YouTube barang lain juga buat kena lada, bisa buat kena lah. Sebab macam pun masuk lah. Semau zaini gezar atau bina hadang. Amar famil mil faman nai baribo. Rongja fong nai mendeng je rai jura jaya. Dularai bo sahabat ni. Jisu tumba. Boraisa apat, bebaya di mana santu atau sanksi lana le, di modal pun ada. Kalau tu macam itu, aduh macam apa? Rise rise ni, bila cilang, kami cengna tu mobil ni jazra, mana cengna tu? Cengna apa? Cengna semua sahaja. Bebaya di mana? Di bahagian tu, bebaya. Di bahagian tu, kita nak. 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 Ini golden jubulian. Hotel orang apa? Zaman itu mana rendah. Zaman itu nan khaten ni. Bos tu masih nipu district ni. Sabtu sim zoga sar zaman itu ada. Jadi si new tu baru ni jaya rendah. Borofir ni. Kau zaman itu ada mana? Kau zaman itu. Tumbai logo perkubul logo mana? Rangga perani. Rangga perani mana rendah? Grup logo mana? Malah itu iPhone lah, bay. Jengto gurip manci, jeng nalai real missionui. Borang ni gudurin saya jeng ni suni puri dia ni arna. Suni puri ni se. Bos. Kita dah beli. Apa arna tu mungkin boleh ni? Boleh ini. Arna saya pun baca kan. No. Hei. Nee semua dah lain dengan yang sihir. Nee kodem tu boleh fikir ni gurip mandang. Mana musa mana musa ke? Musa bay, ang nak gulung di musa bay. Rangga Parani Sengras Ciklapura berat gada kerja. Rangga Parani Sengras Ciklapura gudungan munga. Alamak. Oh, kalah sendiri. Kalah sendiri. Ambil Rangga Parani Sengras Ciklapura berat handa kerja. Musatara. Ambil jengah dokumen baik. Baik dokumen nanti jaya jengah tangan kerja baik. Boleh ada tandang ni apa? Tangan si. Lepaskan kerja sama. Ada ya, ada ni tarik ramza baju ni merah. Perempuan ni sekolah tu pasti pasti musa musa. No. Ini nunga. Nunga. Ini nunga handa. Ang sekolah pun jadi pasti dan musa le. Biar musa ya. Ada ni. Amrai, sekurang masang menang. Amrai, nak kerja ni tu nak kerja. Agam kerja ni tu ngoh. Jengi boro, bisnes celebrate kalau macam mana ko. Next year aku jengi century ko ni encilai. Ada ya? Boro lah. Century ko pasu muni kena muni ya? Mungkin. Jengi 50% zero pun angkut. Wah, mungkin tak?
golden jubilee are pisa musim no jay mulle 6 januar da golden gila da direction tourism sen suri jay sigen bra ang ni ne sei boi time ko jong mhonai na mhonia sai kalamgen boisya jisibang da to boisya bra thangbagasne thangas thangas ne mona le ada ning mhonai na yong la dirai yang dir sin ada mi dir sin nanga ada mi bra Golden Jubilee da in duplicate namu duplicate sungge bai dinu dinawa golden jubilee bai bai.